Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim meletakkan keyakinan yang tinggi kepada Gabenor Bank Negara yang baru, Datuk Syaikh Abdul Rashid Abdul Ghafur dalam meneruskan kebijakan monetari yang mempan dan stabil. Anwar yang juga Menteri Kewangan percaya pelantikan Syaikh Abdul Rashid akan membantu kedudukan kewangan negara menjadi lebih baik, kukuh dan stabil. Datuk Syaikh Abdul Rashid Abdul Ghafur bakal mengambil alih jawatan Gabenor Bank Negara daripada Tan Sri Nur Syamsiah Mohd Yunus mulai 1 hari bulan Julai 2023 nanti. Anwar turut menzahirkan sepenuh kepercayaan kepada Gabenor yang baru dalam mendepani tantangan semasa lantas mencipta lonjakan yang baru buat negara tercinta. Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah telah memperkenan pelantikan Syaikh Abdul Rashid sebagai Gabenor untuk tempoh 5 tahun berkuat kuasa 1 Julai 2023 hingga 30 Jun 2028. Beliau akan mengambil alih jawatan Gabenor daripada Tan Sri Nur Syamsiah Mohd Yunus yang akan menyempurnakan tempoh 5 tahunnya pada 30 Jun 2023. Sementara itu, Perdana Menteri turut merakamkan penghargaan buat Nur Syamsiah atas jasa bakti beliau mengemudi Bank Negara Malaysia BNM terutamanya ketika negara melalui saat-saat sukar dan getir sepanjang tempoh wabak menyerang. Abdul Rashid mula berkhidmat di BNM pada tahun 1988 dan dilantik sebagai Timbalan Gabenor pada tahun 2016. Beliau memperoleh ijazah Sarjana Muda Ekonomi daripada Universiti Malaya dan seterusnya melanjutkan pelajaran di peringkat Sarjana Pengurusan Perniagaan MBA daripada Universiti Oxford. Sepanjang kerjayanya, Abdul Rashid pernah memegang pelbagai jawatan pengurusan kanan termasuk sebagai Ahli Jawatan Kuasa Dasar Monetari dan Jawatan Kuasa Kestabilan Keuangan sejak tahun 2015. Beliau juga telah memainkan peranan penting dalam pembangunan dan pelaksanaan Pelan Induk Sektor Keuangan 2000 hingga 2010 dan Pelan Sektor Keuangan 2011 hingga 2020 dan 2022 hingga 2026.